Okey, assalamualaikum dan selamat bertemu kembali di channel saya. Okey. Jadi sebelum tu, play intro dulu. Okey, terlebih dahulu saya nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada siapa yang dah subscribe saya punya channel. Okey, tanpa korang tak mungkin saya berada di 2K subscribers. Okey. Dan lagi satu kepada korang yang baru saja ke channel saya, jangan lupa untuk klik butang subscribe kat bawah tu. Okey. Dan jangan lupa juga untuk tekan button like. Jangan tengok saja kan. So kalau rasa macam benda ni bermanfaat apa semua, korang share, kalau suka korang tekan like. Okey. Okey. Jadi seperti dalam tajuk, okey. Jadi saya nak story sikit lah. Baru-baru ni tak ada baru-baru ni tahun lepas lah. Nak dekat akhir tahun bulan dalam pertengahan bulan 11. So saya terkejut tentu balik-balik apa ni kerja apa semua tengok-tengok saya punya email tiba-tiba dia cakap password has been changed. So tengok kenapa pula sebab jadi macam ni kan, dah banyak kali Google hantar noti pasal ni. So saya buat macam tak tahu je, saya ingatkan okey lah. So apabila saya nak buka saya punya YouTube channel saya, so dah tak boleh sign in dah. So dah jadi orang lain punya. So maknanya ada someone dah hack saya punya email lah. So apabila saya buka dekat Gmail pun jadi benda sama, tak boleh nak sign in. Saya masuk password saya, apabila saya tekan forgot password sekalipun, dia akan send verification ataupun TSC number kepada nombor yang orang yang hijack tu lah. Okey. Jadi kepada korang yang follow IG saya, okey. Korang boleh tengoklah ada saya share story pasal saya kena hack apa semua kan. So agak sedih jugalah saya time tu dah kena macam tu, memang down lah, memang down gila weh. No. Jadi untuk kali ni saya nak bagi tahu kepada korang semua, kalau berlaku macam ni, macam mana korang nak buat? So tak nak panik apa semua, insyaAllah dia mesti ada jalan dia. So insyaAllah boleh. Kepada yang untuk yang ada PC kat rumah, so kalau terjadi macam ni, share dekat kawan-kawan, bagi tahu supaya apa ni, tolong buat macam ni. So at least Google tahu korang ada masalah apa semua. So kalau kena hack macam ni, korang tak boleh nak diam je macam tu. Takkan. Contohlah ada 10k subscriber dengan ni apa semua apa ni gone macam tu je, rugi lah. Jadi so saya akan bagi tahu untuk step yang mudah ni. So kalau untuk pengguna PC, okey. Kalau orang boleh tekan buka di, tapi kena guna account lain lah. Sebab account asal kan dah kena hack kan. Kau pakai account siapa-siapa. So kau orang klik dekat channel dia, nanti kau orang tekan di bahagian about. Lepas tu korang akan nampak dekat di bahagian kanan tu macam logo flag, macam logo bendera tu kan. So korang tekan benda tu, dia akan bagi banyak pilihan lah. Block user, report for channel art apa semua kan, profile picture. So korang ambil bahagian report user lah. So selepas pada korang ambil report user, and then korang boleh pilih mana-mana kategori yang sesuai. So untuk saya sendiri yang hari tu terjadi macam ni, saya ambil kategori violence and threats. So korang pilih je mana-mana video. Okay. Pilih je mana-mana video. Lepas tu, lepas pada korang pilih mana-mana video tu, so YouTube akan sediakan ruangan komen untuk bagi tahu sebab apa. Okay, so sebab apa. And then korang bagi tahu lah, macam untuk saya hari tu saya bagi tahu as someone has been hacked this account, please retrieve to the real owner. Macam tu lah. So saya submit. Korang kena buat banyak kali tau, korang tak boleh harapkan satu je. So at least korang share lah kepada subscriber kesayangan korang kat social media ke, dekat apa ni, status WhatsApp ke apa semua. So kalau jumpa member pun, kau pinjam phone member, so dia buat macam ni. So dekat step dekat phone pun lebih kurang sama, korang buka di channel dia and then tekan macam option lah, tiga titik yang sebelah kanan tu korang tekan benda tu. So korang ambil di bahagian report user. So bila tekan report user,
dia akan keluar dia punya interface, sama ada nak ambil Chrome ataupun browser mana-mana kan, kau pilih je. So nanti dia akan keluar step sama macam dalam PC, pilih kategori violence ke apa benda kan, lepas tu pilih video dan komen and then submit, macam tu je. Dah settle benda tu. So untuk dari segi email, sebab email saya dah kena hack time tu, jadi saya tak dapatlah email tu, password pun saya tak tahu dia pakai password apa. Jadi dekat di Gmail pun sama juga. Korang boleh report kepada Google. And then lagi satu, korang report tu korang type je, simple-simple pun mudah. Kalau korang type bahasa Melayu pun okey, tak ada masalah. So terima dekat Google punya notification, dia akan translate juga. So benda ni kalau korang tahu, dia makan masa 3 ke 5 hari waktu bekerja lah. So waktu bekerja dia follow America punya timing, Isnin hingga Jumaat. Okay, so Sabtu Ahad dia off. So saya kena hari tu 13 hari bulan 11. And then Alhamdulillah pada 15 hari bulan 11 tu, dalam masa 2 hari setengah macam tu, dekat 3 hari lah, macam 3 hari lah. So bila dah saya baru bangun tidur je, tengok dia apa ni, Google hantar email. So dia cakap your account email sekian-sekian is able to sign in. So saya tekan je lah, saya tekan sign in. Lepas tu dia suruh masukkan password. Saya masukkan password yang lama lah, yang sebelum ni saya pakai. Saya masuk password lama tu, tak boleh. Jadi saya tekan je forgot. Bila saya tekan forgot tu, Alhamdulillah terus Google bagi access, suruh buat new password. So saya buatlah new password saya. So selepas pada buat new password tu, make sure korang buatlah verification untuk nak nampak security lagi kuat. Two step verification ke apa ni, code number ke, bila korang sign in email dekat mana-mana PC, so dia akan approve by phone dulu baru boleh sign in, macam tu ke. So at least tak adalah nampak macam mudah sangat kan, sebab sekarang ni dunia penuh dengan penipuan. So hati-hati kepada mana-mana YouTubers ataupun pengguna email sekalipun, hati-hati. Okay, jadi itu saja. Lagi satu, saya nak nasihatkan kepada mana-mana saya punya subscriber mahupun YouTuber yang lain, mahupun yang nak jadi YouTuber ataupun bukan YouTuber, dia ada akaun Gmail apa semua kan. So kalau boleh lah, elakkan korang publikkan korang punya email tu. Okay, kita faham kadang-kadang untuk business inquiries apa semua kan. So kalau kadang-kadang dengan email saja dia orang boleh hack tau. So hati-hati, okay? Ha. So saya bagi nasihat ni atas dasar pengalaman lah, sebab saya dah kena. So saya tak nak korang kena. So korang perlu hati-hati lah. Saya nak share sikit dengan korang. Okay, dekat tangan saya ni ada baju daripada Street Bike tau. So ni premium punya edition, limited edition. So ni sebelah kanan kita ada logo semua. Okay, korang nampak tak nampak ni? Okay, ni sebelah dengan sebelah kanan. Okay, so ni sebelah belakang. So ni di sebelah kiri. Okay, okay, jadi material microfiber. Okay, so jadi kepada korang, jangan lupa untuk dapatkan baju premium edition daripada keluaran Street Bike. Okay, korang boleh follow dia punya IG Street Bike. And then lagi satu, korang boleh order juga melalui Shopee. So saya akan letak link dekat description dekat bawah. Okay, jadi sebelum tu saya nak pakai dulu, sebab dia kain dia sedap, serius. Pakai tu handsome. Sekejap saya pakai dulu. Nampak? Saya punya ni. Okay, sekarang ni saya dah sarung baju daripada Street Bike. Nampak? Orang cakap apa? Pakai true handsome. See? Okay, jadi korang jangan lupa untuk dapatkan baju premium edition daripada Street Bike. Korang Street Bike. Nampak? Serius selesa lah. Kalau saya cakap banyak-banyak, korang kata tipu. Jadi, korang memang kena cuba. Serius. Okay? Jadi, nanti apa-apa hal boleh DM je laju dekat Street Bike punya IG. And then, kalau rasa macam nak buka dekat Shopee pun kita ada, kita ada letak link dekat description dekat bawah. Okay,
Jadi korang jangan lupa dapatkan baju daripada Street Bike. Okey, jadi itu saja untuk video saya untuk kali ini. Kepada korang yang baru saja ke channel saya, jangan lupa untuk klik button subscribe dan jangan lupa juga untuk like, share kalau video ini bermanfaat. Stay tuned. See you. Jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum.